Sementara itu di Melaka, 10 kawasan di Alor Gajah terjejas banjir susulan hujan lebat berterusan bermula pukul 4 petang semalam yang menyebabkan air parit dan sungai melimpah ke kawasan penduduk. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Melaka, antara kawasan terjejas Kampung Bukit Tambun, Kampung Bukit Balai, Kampung Padang Keladi dan Taman Masjid Tanah Ria. Selain itu, PPS Balai Raya Bukit Balai turut dibuka semula sekitar pukul 9 malam tadi. Seramai 55 penduduk terjejas banjir daripada 14 keluarga ditempatkan di PPS berkenaan setakat pukul 12 tengah hari. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia menjangkakan hujan dan ribut petir akan berlaku di Melaka pada petang ini dan esok.